Pengguna jalan raya dan pelancong asing terperangkap lebih 48 jam kerana jalan dinaiki air. Penyamun van keselamatan larikan wang RM230,000 selepas hentak muka pengawal dengan pistol. Berita TV9 Jam 8 Malam bersama saya Ahmad Bar, Zainal Abidin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita terus saja ke perkembangan malam ini. Kokus Dewan Negara yang pertama ditubuhkan hari ini selepas mendapat persetujuan jawatankuasa pemilih menerusi cadangan yang diusulkan oleh Jawatankuasa Kerja Reformasi Dewan Negara, JKRDN. Pengerusi JKRDN, Senator Muhammad Yusmadi Muhammad Yusuf berkata, seramai 13 anggota dalam kalangan senator dipilih. Sesuatu kokus di parlimen, dia akan boleh berfungsi sebagai satu platform untuk ahli parlimen, dalam konteks ini ahli Dewan Negara, pihak senator, untuk mencadangkan sesuatu isu, untuk kita menghalusi pelbagai-pelbagai isu, dan kita juga boleh memanggil mana-mana institusi sekiranya ada perkara terutama yang mempunyai kepentingan awam. Beliau berkata demikian pada sidang media di Dewan Negara siang tadi. Tambahnya, mesyuarat pertama dalam kalangan anggota dijangka diadakan minggu ini di mana ia bakal membincangkan langkah seterusnya selain memilih pengerusi. Dalam sidang Dewan siang tadi, Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri S.A. Wikneswaran memaklumkan bahawa penubuhan kokus itu dipersetujui secara sebulat suara. Selain Muhammad Yusmadi, antara ahli senator yang dilantik adalah Datuk Paul Igai, Datuk Ismail Yusof dan Datuk Razali Idris. ...42 penternak ikan air paya mengalami kerugian lebih RM8 juta apabila 70% ikan ternakan mereka mati sejak sebulan lalu. Ikan mudah diserang penyakit akibat pencemaran air didakwa menyebabkan mereka hampir gulung tikar. Pengerusi Penternak Ikan Air Paya Laguna Semerak, Mustafa Bakar berkata, mereka mengusahakan ternakan ikan daripada spesies berkualiti tinggi, antaranya kerapu hybrid, siakap dan siakap merah. Setiap penternak kehilangan hasil antara 5,000 dan 7,000 ikan dengan purata anggaran kerugian RM200,000 seorang. Penternak mendakwa air dicemari oleh minyak dari bot-bot nelayan. Air yang tidak mengalir juga mengalami kekurangan oksigen menyebabkan sejenis penyakit kudis mudah tersebar. Bila air daripada Tok Bali ni masuk mari ke Laguna ni, jadi air tu tak tubik tak habis. Jadi hajak peternaknya, hak besar peternak sininya, dia duk tekelan ni suruh tebuk kuala asal ni lah. Sini, kita pegawai ke sini makan masa tak panjang lah. Dalam 7 bulan, 8 bulan kita boleh jual lah hasil dia. Jadi sekarang ni hasil dia ni, jangka masa dia ni melebihi daripada setahun lah. Melebihi daripada setahun disebabkan pencemaran air sini lah. Bawa ni pun baru masuk benih ke. Dia molek ni ikan mati banyak lah. Masuk tu lebih kurang 10,000 ekor juga masuk. Berkali ni kematian baru-baru ni 2-3 minggu baru ni. Banyak mati tu berkat tinggal dia ni dalam 3,000 ekor lah. 30% lah hidup dia ni. Pengusaha restoran juga enggan membeli ikan kerana mendakwa ternakan berbau minyak. Penternak merayu khususnya Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani membantu membuka semula aliran air yang tertimbus di Kuala Semerak. Dua lelaki melarikan beg mengandungi wang dianggar berjumlah RM230,000 dalam kejadian samun van sebuah syarikat keselamatan di Georgetown, Pulau Pinang. Kejadian berlaku jam 11 pagi di hadapan sebuah bank di Jalan Tun Dr. Awang. Difahamkan ketika kejadian, seorang daripada suspek bersenjatakan pistol terus meluru ke arah pengawal keselamatan yang ketika itu membawa tiga guni beg mengandungi wang tunai. Penjenayah kemudian menghentak muka pengawal berkenaan menggunakan pistol dan terus
terus melarikan satu daripada beg terbabit. Suspek bersama rakannya yang menunggu di motosikal kemudian melarikan diri. Pengawal keselamatan terbabit mengalami luka pada muka. Susulan kes itu, polis melancarkan operasi memburu dua suspek berkenaan termasuk mengadakan sekatan jalan raya di beberapa laluan utama. Kakitangan dan penduduk ladang Risda Ulu Sedili di Kota Tinggi Johor disifatkan sebagai wira tidak didendang. Mereka membantu menyelamatkan sekurang-kurangnya 100 pengguna jalan raya Kota Tinggi Mersing yang terperangkap lebih 48 jam selepas banjir melanda kawasan itu. Bangsa termasuk pelancong asing yang menaiki bas ekspres yang menggunakan laluan itu. Pasukan penyelamat sebelum ini sibuk memindahkan penduduk di sekitar Kota Tinggi. Siang tadi, mereka menumpukan usaha membawa keluar pengguna jalan raya yang terperangkap di beberapa lokasi yang berubah menjadi seperti pulau. Anggota bomba dan penyelamat Kota Tinggi, Angkatan Pertahanan Awam, polis, tentera dan pasukan SMART menggerakkan lebih 20 aset termasuk bot amfibia, truk dan jentera berat. Mereka termasuk individu yang memerlukan rawatan kesihatan segera di hospital selain golongan wanita dan kanak-kanak serta pelancong asing. Semua mangsa dibawa ke bangunan Yayasan Pelajaran Johor untuk menerima makanan dan minuman sebelum dibedarkan meneruskan perjalanan ke destinasi masing-masing. Kemudian sampai dekat Ulu Sedili nanti tiba-tiba air naik dan kami tersangkut kat sana. Berapa ramai? Lebih empat bas 3 biji, kereta 20 biji. Pakai ni kereta 20 biji? Ya. Semua tersangkut? Semua tersangkut. Lepas itu makanan macam mana? Makan, Alhamdulillah, sebab pihak Risda situ, kami tinggal dekat surau Risda. Jadi pihak Risda telah menyediakan makanan untuk kami. Pasal hujan, banjir. Saya berkendala dia punya perjalanan kita dari Kuantan, dari KB, sampaian, lepas tu sampai sekarang lah, dua hari lah. Nak pergi konsulat Amandia. Indonesia. Nak pergi konsulat Indonesia. Sambung pasport. Difahamkan terdapat penduduk di sekitar laluan berkenaan tidak berpindah kerana di lokasi yang tinggi. Situasi banjir di Johor tidak jauh berubah dengan jumlah mangsa di pusat pemindahan sementara kekal sekitar 8,000 orang sehingga jam 7 malam tadi. Mangsa terdiri daripada lebih 2,000 keluarga yang kini berlindung di 90 PPS di 8 daerah di negeri itu. Menurut statistik Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, jumlah masih tinggi 4 daerah Keluang, Kota Tinggi, Segamat dan Mersing. Di Keluang, seramai 2,070 orang masih berlindung di 27 PPS yang beroperasi malam ini. Ia diikuti Kota Tinggi dengan sejumlah lebih 2,000 mangsa terdiri daripada lebih 500 keluarga di 15 PPS. Manakala di Segamat mencatatkan lebih 1,500 orang di 25 PPS serta Mersing, 1,300 penduduk dipindahkan sejak Sabtu lalu. Baki sekitar 1,000 mangsa berada di 4 daerah lain iaitu di Johor Bahru, Pontian, Kulai dan Batu Pahat. Sementara itu, Jabatan Meteorologi mengeluarkan amaran cuaca waspada peringkat kuning iaitu hujan lebat di beberapa daerah di Johor, Pahang dan Terengganu sehingga esok. Hujan lebat dijangka melanda daerah di Johor yang kini dilanda banjir, manakala Pahang di Jelantut, Maran, Kuantan, Bera dan Rompin. Helikopter unit udara Jabatan Bomba dan Penyelamat yang berpangkalan di Subang Jaya, Selangor kini membantu operasi menyelamat di Johor. Pengarah Bomba dan Penyelamat Johor, Datuk Yahya Mahdis berkata, sebuah helikopter Agusta EW189 ditempatkan di Senai. Pesawat berkenaan diperlukan bagi tujuan pemantauan udara selain membantu memindahkan mangsa yang terkandas, kes kecemasan dan penghantaran bekalan sekiranya tidak dapat diakses menggunakan laluan darat. Dan sekiranya keadaan tidak mengizinkan, pihak kami akan memohon tambahan hari untuk unit helikopter, unit udara ini berada di sini. Mereka yang terlibat terdiri daripada 8 orang pegawai, pilot dan juga kru. Pada hari ini kita Alhamdulillah dah buat pemantauan di kawasan
sekitar Johor Bahru, Kota Tinggi, Mersing. Datuk Yahaya berkata demikian selepas melakukan tinjauan udara bersama pihak media. Dua penerbangan dilakukan siap tadi bagi pemantauan di kawasan terjejas banjir di sekitar Kota Tinggi dan Mersing. Bertemu kembali. Pilihan raya kecil PRK bagi Parlimen Kimani Sabah ditetapkan pada hari Sabtu, 18 Januari tahun depan. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, Dato' Azhar Azizan Harun berkata, penamaan calon adalah pada 4 Januari, manakala tarikh mengundi awal pula 14 Januari. Tempoh berkempen yang ditetapkan adalah 14 hari, bermula selepas pengisytiharan calon-calon yang bertanding sehingga pukul 11.59 malam 17 Januari 2020, hari Jumaat. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mempenguruskan mesyuarat khas urusan PRK Parlimen Kimanis di Ibu Pejabat SPR di Putrajaya siang tadi. Berdasarkan daftar pemilih pilihan raya sehingga suku ketiga 2019 yang dikemaskini hingga 9 Disember lalu, 29,664 pengundi layak mengundi. Daripada jumlah itu, 329 adalah pengundi orang kurang upaya OKU. 69 saluran akan dibuka termasuk 10 saluran baharu. PRK kali ini memerlukan peruntukan RM3.6 juta. SPR mensasarkan 70% pengundi akan keluar mengundi. PRK Kimanis diadakan berikutan kekosongan luar jangka kerusi berkenaan pada 2 Disember lalu, iaitu selepas Mahkamah Persekutuan mengisytiharkan kemenangan Datuk Seri Anifah Aman pada pilihan raya umum PRU ke-14 sebagai tidak sah dan terbatal. Pada 16 Ogos lalu juga, Mahkamah Khas Pilihan Raya menolak kemenangan Datuk Seri Anifah kerana mendapat ada kertas undi tambahan yang boleh menjejaskan keputusan pilihan raya. PRK Kimanis adalah PRK ke-10 yang diadakan dalam tempoh pasca PRU 14. Pendedahan netizen melalui media sosial mengenai keadaan koltor di Taman Tasik Titiwangsa beberapa jam selepas dibuka semula kepada orang ramai menggerakkan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL melakukan tindakan drastik. Datuk Bandar Datuk Nur Hisyab Ahmad Dahlan berkata, pemantauan akan dibuat bagi mencegah perbuatan membinasakan harta awam. Bila kita buka tak sampai pun baling pada cepat pun berapa jam tu dah ada vandalisme. Ini menunjukkan bahawa kita perlu ada satu pemantauan, bukan setakat untuk menghukum mereka tetapi lebih kepada untuk educate mereka. Tegas beliau, mulai tahun hadapan, pihak DBKL akan memasang lebih banyak kamera litar tertutup CCTV di sekitar kawasan Tasik. 28 penguat kuasa juga akan ditempatkan di beberapa kawasan strategik bagi mencegah perbuatan vandalisme. Tinjauan di sekitar kawasan Tasik Titiwangsa siang tadi mendapati sampah sarap sudah dibersihkan oleh kontraktor DBKL. Rata-rata pengunjung yang ditemui turut mengutuk tindakan segelintir pihak yang tidak bertanggungjawab kerana merosak dan mengotorkan kawasan Tasik berkenaan. Sangat tidak wajarlah, terutamanya kepada pengunjung-pengunjung yang tidak bertanggungjawab. Ya. Sepatutnya tempat yang cantik ni, baru saja dilancarkan, tiba-tiba kita tengok banyak sampah bertaburan. Ya. Tindakannya tak betul lah sebab ni kan awam punya, so kita kena jaga sama-sama lah kemudahan yang kerajaan bagi. Tasik Titiwangsa sebelum ini ditutup selama setahun bagi menaik taraf fasiliti untuk kemudahan pengunjung. Ia bakal dibuka secara rasmi tahun hadapan. Seringkali jika dikaitkan dengan percutian ke negara beriklim sejuk, pastinya terlintas di fikiran untuk membeli pakaian tertentu. Namun berbalikkah membeli pakaian yang dipakai hanya untuk satu musim pada harga yang mahal? Bijak belanja bersama Raja Farhani Amanda, Raja Faisal. Harga untuk sehelai baju sejuk dewasa boleh mencecah lebih RM300, menyebabkan sesebuah keluarga perlu mengeluarkan belanja sehingga ribuan ringgit. Menurut pengarah pemasaran BSB Rozaidi Mohamed, keluarganya memulakan perniagaan ini untuk membantu orang ramai berbelanja mengikut kemampuan masing-masing. Dia memang barang yang original.
Sebab apa? Bandar ni pre-love, dia bukannya imitation. So maksudnya setiap barang yang masuk ni adalah authentic. Cuma dia pre-love je. Itu je beza dia. So daripada segi harga memang banyak bezalah. Kalau beli baru mungkin beratus-ratus, ada mungkin yang makan ribu. Tapi bila kita beli pre-love, dia puluh-puluh ringgit je. Baju sejuk di sini mempunyai keistimewaan tersendiri, terutama dari segi rekaan yang lebih praktikal untuk pelanggan lelaki, wanita dan kanak-kanak. Ia turut menawarkan koleksi baju sejuk terpakai untuk individu bersaiz besar yang seringkali mengalami kesukaran untuk memiliki baju sejuk sesuai. Oh, sebab saiz saya yang masalah. So dekat saya dah pergi terbanyak tempat lah. So antara semua tu macam, sebab tu saya pilih bandar lah. Sebabkan kita boleh try. Lepas tu saiz ada, lepas tu affordable lah. Kita ambil baju sejuk bandar ni sebab harga dia lebih murah dan kita boleh spend lebih banyak untuk travel. And then kualiti dia sama je macam kualiti baju baru. Selain itu, aksesori seperti sarung tangan, alat penutup telinga dan kasut turut dijual di kedai ini. Koleksi baju sejuk yang dijual di sini disusun mengikut warna supaya senang untuk pelanggan memilih mengikut citarasa mereka sendiri. Ia didatangkan dengan pelbagai rona warna yang ceria sesuai dengan emosi untuk pergi bercuti, manakala ketebalan serta kualitinya pula sama seperti baju sejuk yang baru. Jadi, kenapa perlu berbelanja lebih? Raja Farahani, Amanda Raja Faisal, Bijak Belanja, TV9. Laporan antarabangsa. Seorang anggota polis Indonesia dari unit Co-Brigade Mobile Brimob terbunuh dalam satu serangan yang dipercayai dilancarkan kumpulan penganas di Sulawesi Tengah. Serangan berlaku selepas solat Jumaat di perkampungan Salubanga di Paragi Mautong apabila sekumpulan lelaki dilaporkan melepaskan tembakan ke arah jemaah masjid. Mayat Baharatu Sauful disemadikan di kampung halamannya di Pandeglang, Banten. Siasatan awal mendapati penyerang merupakan anggota kumpulan militan Mujahid Indonesia Timur MIT yang dipimpin Ali Kalora selepas Santoso atau Abu Wardah terbunuh pada Julai 2016. Polis akan memperhebatkan lagi operasi bagi memburu saki-baki anggota MIT yang dipercayai berada di kawasan hutan sekitar Paragi Mautong, Poso dan Toru. Polis Thailand menemui pelbagai jenis senjata api dan bom buatan sendiri di kawasan Bukit Kampung Teluk Sato, wilayah Yala. Ia dipercayai milik kumpulan yang melancarkan serangan ke atas pos kawalan keselamatan di Kampung Lampia pada 5 November lalu yang meragut 15 nyawa. Pada 4 Disember lalu, pasukan keselamatan Thailand bertempur dengan kira-kira 12 lelaki bersenjata di kawasan bukit berkenaan. Berikutan itu, polis menemui senjata api dan pelbagai jenis peluru di kawasan berkenaan. Selain itu, beberapa butir bom, bom pipe dan papan lita elektronik untuk memasang bahan letupan juga dirampas. Sekurang-kurangnya 10 orang terkorban apabila sebuah kilang kipas berhampiran Dhaka, Bangladesh hangus dijilat api. Kebakaran kilang 3 tingkat di Ghazipur itu adalah kebakaran kedua seumpamanya berlaku dalam tempoh kurang seminggu. Pihak berkuasa belum dapat memastikan jumlah sebenar mangsa yang masih terperangkap di dalam kebakaran itu. Api dapat dikawal selepas 2 jam usaha pemadaman dilakukan. Minggu lalu, kebakaran sebuah kilang plastik yang beroperasi tanpa permit di Dhaka meragut 19 nyawa. Warga asing yang sanggup membeli hartanah di Mesir bernilai sekurang-kurangnya $500,000 Amerika atau membayar separuh daripada harga itu boleh menjadi warga negara. Langkah itu adalah sebahagian daripada usaha Mesir memacu ekonominya. Ia juga bertujuan menarik kembali pelaburan asing ke negara berkenaan selepas berlaku pemberontakan pada tahun 2011. Bagaimanapun, Jemaah Menteri Mesir mengenakan 4 syarat. Syarat itu turut menimbulkan kabar angin. Ia didakwa terpakai untuk 3 negara yang tidak mempunyai hubungan baik dengan Mesir, iaitu Israel, Iran dan Turki. Namun pihak pertahanan dan keselamatan negara, Major General Yahya Al-Kedwani berkata, keselamatan negara akan diambil kira sebelum kewarganegaraan diberikan kepada sesiapa.
sukan, dari perlumbaan jentera dua roda ke jentera empat roda, kini pelumba MotoGP negara Hafiz Syahrin Abdullah akan beraksi dalam perlumbaan basikal jelajah pula. Hafiz yang baru sahaja menamatkan aksi pada perlumbaan kejuaraan Touring Car Dunia WTCR mengesahkan akan menyertai kayuhan lima peringkat Tour di Selangor 2019 bersama pasukan M-Skin Racing Club ERC 18 Disember ini. Siang tadi, pasukan M-Skin Racing Club ERC mengadakan sesi memperkenalkan pasukan. Selain Hafiz Syahrin, pelumba lain dalam pasukan ERC adalah pelumba pecut berpengalaman Anwar Manan yang juga ketua pasukan, Muhammad Hafiz Hanid, Sofian Nabil Omar Bakri dan Muhammad Irfan Satiran. Mengakui agak gementar mencuba sukan baru yang belum pernah dilakukan, Hafiz menjadikan ia sebagai cabaran buat diri sendiri untuk lebih berdisiplin. Kalau boleh nak habiskan 5 stage ni, saya tahu first stage akan agak susah bagi saya, 185 km. Saya rasa first stage ni yang paling panjang daripada bandingkan 4 stage. And saya tak ada buat preparation training untuk Tour de Selangor ni kerana saya ada race baru-baru ni. So apapun dengan apa yang line up yang ada di Tour de Selangor ni, insyaAllah mungkin boleh membantu saya sedikit. Dia dalam suka pemotoran, tapi untuk training fitness dia dengan cycling, dia training bersama-sama kita, jadi kita tahu level dia setelah mana dia boleh perform ke tak perform untuk Tour Selangor ni. Jadi tiada sasaran spesifik diletakkan pasukan ERC pada jelajah 5 peringkat Tour de Selangor dengan jarak keseluruhan sejauh 679.2 km itu nanti. Kejohanan ini juga berstatus 2.2 dalam kalender Kesatuan Berbasikal Antarabangsa UCI Jelajah Asia. Piala Juara Lembah Kelang menubuhkan bekas pemain Selangor dan Kuala Lumpur berlangsung untuk tahun keempat di Kompleks PKNS semalam. Nyata penuh dengan nostalgia. Apa tidaknya ia menghimpunkan legenda-legenda hebat kedua-dua pasukan yang sentiasa dinanti peminat bola sepak tanah air setiap kali aksi derby Lembah Kelang diadakan pada era 80 hingga 90-an. Perlawanan bagi pertujuan mengeratkan hubungan bekas pemain dua pasukan handalan Selangor dan Kuala Lumpur era 80 dan 90-an itu sekali lagi menggamit memori kemeriahan bola sepak Malaysia pada era berkenaan. Siapa yang tidak teruja melihat nama-nama besar bekas pemain bola sepak tanah air kembali beraksi bersama di padang seperti Azman Adnan, Malik Rahman, Timur Gem, Nizaruddin Yusof dan ramai lagi. Perlawanan secara santai ini dibahagi kepada dua kategori, iaitu atas 45 tahun dan bawah 40 tahun. Pada akhir perlawanan, kedua pasukan terikat dengan jaringan dua sama dan dinobatkan juara bersama. Perlawanan membabitkan bekas bintang kedua pasukan itu dirancang akan diadakan lagi tahun depan, dengan Kuala Lumpur legend pula akan menjadi tuan rumah. Santai. Untuk perlawanan ni bukan kita orang cakap apa, menang kalah. Yang penting silaturahim antara pemain-pemain, bekas-bekas pemain ni, dapat saya lihat pada malam ni mereka begitu bergembira kerana bertemu rakan-rakan mereka yang pada satu ketika dulu adalah musuh mereka di dalam padang. Laporan itu tadi mengakhiri berita TV9. Saksikan visual kompilasi aksi kehebatan individu dari seluruh negara. Saya Ahmad Barzana Abidin. Assalamualaikum dan salam hormat.